Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Assalam. <tuh> Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Kita teruskan dengan pengajian kita. Kitab Cahaya uh, Pengenalan iaitu Kitab Tauhid. Kita sampai bab yang ke-7, pelajaran uh, yang ke-7. Pelajaran yang ke ketujuh ke pelajaran yang apa ni? Okay, pelajaran yang yang ketujuh. Okay, apa arti hukum? Uh, sini ini nak bagi tahu yang kemarin tu, bagi tahu kata apa arti hukum? Artinya mengisbatkan menisbatkan soal soal uh, pengarang kitab ni haji. Muhammad bin Haji Abu Bakar ni dia bagi tahu apa erti hukum dia nak bagi tahu kita makna apa erti hukum ertinya mengisbatkan menetapkan atau menetapkan suatu pekerjaan ataupun menafikan ataupun nak tolak menafikan seperti anu alam ini baru bukannya qadim alam yang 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 kita duduk sekarang ni benda baru benda yang baru ada ada bila-bila akan binasa dan dia bukan qadim qadim ni dah sedia ada dah Mesti alam ni ada pencipta dia Betul tak? Tu dipanggil Orang panggil apa? Uh, hukum Dia nak hukum alam ni kan Hukum baru kan. Jadi Orang panggil apa? Dia untuk menetapkan sesuatu pekerjaan tu Dia panggil hukum Aku nak letakkan ni Kalau di sudut fiqah Hukum hukumnya ni nak letakkan hukum ni halal ke haram? Soal batal lah tuan. Okey. Uh, sin soal. Kepada berapa bahagi terbahaginya hukum itu? Ha, terbahagi ke bawah, kepada berapa terbahagi kepada hukum ni? Jin jawab kepada tiga bahagi. Iaitu hukum syaruk, hukum adi. Hukum adi ni hukum adat dan hukum akal. Dan ha, hukum akal. Okey. Hukum syaruk ni Hukum syarak ni seperti biasalah Hukum sah wajib ha, Seperti solat sembahyang lima waktu Puasa di bulan Ramadan Kalau katakan haji ke Baitullah Kalau kita mampu Itu ha, hukum-hukum ha, fiqah Hukum, hukum, okay, hukum syarak ya, syarak yang dibawa oleh Rasulullah hukum adi hukum adat kebiasaan hukum adat ah, hukum adat kebiasaan adi adi ni kebiasaan contohnya kalau kita makan kenyang kalau bukan adat kebudayaan macam Negeri Sembilan adat berpati bukan tu ni adat sebenarnya kan, kalau kita minum kita hilang dahaga okey tu uh, uh, adat yang yang setelah dicuba banyak sekali dah memang lalu macam tu kalau makan kan dia kenyang Okey, hukum akal, hukum akal akal kita macam mana akal kita hukum akal kan uh, hukum akal ni contoh dia jin uh, uh, ahun dia nak hukum ke akal ni uh, rumah ni ada dia dulu ke atau ada tuan yang buat dia rumah mesti ada oh, tuan yang buat macam tu lah dengan dunia dunia ni mesti ada tuan ada Allah yang buat dia uh, bukan dia ada dengan sendiri dia ha, uh, ni dia nak bagi hukum akal jadi nanti dia akan terang. Okey, kita akan dia buat cuma untuk musoni ni yang yang pada awal ni dia akan bagi tahu hukum uh, kita bagi hukum tu pada tiga, hukum syarak, hukum adi, hukum akal. Okey, uh, sin soal, apa erti hukum syarak itu? Dia nak bagi satu-satu ni. Okey, erti hukum syarak tu apa? Erti dia tambih uh, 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 ta ya. titah Allah taala Maaf kata ya. Artinya titah Allah Taala yang bergantung dengan segala perbuatan ee uh, titah ni ataupun perintah Allah Taala yang dengan uh, segala perbuatan mukallaf. Ah uh, okey. Yang bergantung dengan segala perbuatan mukallaf. Uh, apa yang nak? Ah uh, titah Allah Taala, Allah Taala perintahkan kalau uh, apa solat kena solat, kalau puasa kena puasa. Itu tentu tu dia panggil hukum syarak. Dia titah uh, perintah Allah Taala yang bergantung dengan segala perbuatan mukallaf uh, dia, dia bergantung uh, atas setiap perbuatan mukallaf ni okey contoh dia apa sin soal terbahaginya hukum syarak itu kepada beberapa bagi Berapa terbagi hukum syarak ni hukum syarak terbagi kepada lima tak terlepas tiap kita yang hidup ni tiap kita mukallaf ni yang berakal bukan gila apa semua berakal apa semua ni bagi kepada lima iaitu yang pertamanya wajib yang keduanya sunat yang kedua yang ketiganya haram yang keempatnya makruh dan yang kelimanya harus kita ingat kalau kita buat sesuatu tu tak tak terlepas daripada lima benda ni. Adakah kalau kita buat saja sah saja macam kita saja naik basikal saja sah saja makan angin, makan kena angin petang-petang tu dia panggil harus saja tak, apa. Kalau kita makan nasi harus saja boleh, makan boleh tak apa makan. Okey. Okay, banyak semua tuan. Okay, nanti dia bagi tahu satu-satu. Okay, apakah erti wajib pada syarak itu? Wajib pada syarak ni apa? Soal dia. Jim jawab. Jawapan uh, jawab dia. Ingat ingat satu benda. Kitab ni dia ada soal dan jawab. Okay, so, soalan dia. Apa erti wajib pada syarak itu? Jim jawab. Ertinya tuntut buat akan sebagai tuntut yang putus. Yang dijanjikan dengan beri pahala. pahala. Kalau siapa buat ni, Allah Ta'ala janji pahala kalau buat benda yang wajib ni, uh, membuatnya. Dan dijanjikan dengan seksa kalau siapa yang tinggal, dia janji Allah Taala janjikan dengan saya kerana meninggalkan seperti sembahyang lima waktu siapa sembahyang lima waktu tak kira dah dia hebat ke tak kira lah macam mana dia tinggalkan dia sengaja ke dia, dia tak sengaja ke Allah uh, uh, tak kira kita tengok kawan kita kenapa dia tak solat dia tak terputus memang satu hari nanti dia akan kena azab dengan Allah itu janjian Allah memang dia akan kena kalau dia tak solat lima waktu bagi kita kena cari jalan untuk kita tak solat juga ah uh, tak kiralah dia kata tak ada waktu lah ni tengah tengah buat bedahan dah tak boleh dah untuk nak ni tak boleh dia kena qada dia kena buat kena solat solat dia wajib dia tak terlepas jadi benda ni kalau tak buat solat ni kena apa okay yang keduanya apa erti uh, sunat itu sini soal uh, jim jawab Artinya tuntut buat akan sebagai tuntut yang ketiadaan putus okey tuntut ni dia tak putus uh, yang dijanjikan dengan beri pahala maksudnya putus tak putus ni apa dia tak ada kompromi untuk dia kata boleh lah. saya tak buat sedekah tak nak minum arak ah ha, maksudnya kat tu dia dia uh, tak boleh dah ha, tu memang haram arak ni haram jadi solat ni tak boleh orang tak solat kena mesti kena solat jadi Untuk dia putus ha ni tak putus ni macam sunat iaitu dijanjikan dengan beri pahala okey sunat ni dia longgak sikit okey kalau siapa buat dia, dia akan diberi pahala kerana membuatnya kalau siapa buat benda sunat Contohnya, bila tu ada ketiadaan menjanjikan dengan seksa dan dia tak akan bagi seksa. Allah Ta'ala tak bagi seksa kalau siapa, siapa tinggal buat benda sunat ni. Kerana meninggalkan seperti sembahyang dua hari raya. Kalau sembahyang hari raya, ya, benda ni benda sunat. Tapi janganlah siapa yang tak pisau solat raya. Banyakkan benda solat sunat raya ni Oh, benar ni sunat kan Tapi ramai orang jadikan benda dia wajib Nak nak pi apa semua Tapi bagus lah yang pi tu kan Jadi nak beritahu kata Solat hari raya ni benda sunat Jadi tak buat pun tak apa Tapi memang digalakkan lah untuk pergi, pergi solat kan Tapi orang oh, bagi apa Kalau tertinggal tak dijanjikan Apa uh, Seksa Okey tapi kalau solat 5 waktu Sangat dijanjikan seksa Okey, apa erti haram-haram ah, ni tadi dia bagi misal tu tau. untuk uh, muslim, apa erti haram itu? Okey, sini soalan apa erti haram itu? Jim jawab ertinya tuntut teg tegah ah, daripada buat akan seba sebagai tuntut yang putus. Okey, ni tuntut yang putus. Kalau buat benda haram ni dah tutup putus dah. Yang memang tak ada lah. Kalau dia kata boleh saya nak buat ni tak boleh, minta maaf. Kalau macam sunat tadi boleh lagi kalau nak buat boleh, tak mau buat boleh. Itu untuk tak putus. Ni untuk putus, dia putus dia tak boleh. Tak ada tak ada ni. Okey, yang dijanjikan dengan beri pahala kerana meninggalkan kalau siapa tinggal benda ni dijanjikan beri pahala. Uh, seperti mana minawar kalau so, siapa tinggal minawar tu, kerana Allah Taala dah dijanjikan pahala. Dan dijanjikan dengan seksa kerana membuat so, kalau siapa yang buat benda haram ni dijanjikan uh, tiksa Allah Ta'ala akan tiksa satu hari nanti Tapi dia, di, dunia ni dia terlepas Dia boleh minum Dia boleh buat ikut Suka dia nak buat benda Bermuan Tapi di akhirat tak lepas Seperti minum arak Ni dia nak apa Tok Musani ni bagi Misal minum arak <coughs> Okay Sintu'al Apa arti makruh itu dia nak bagi tahu makruh ni benda apa. Artinya tuntut tegah daripada <coughs> buat akan sebagai tuntut yang ketiadaan putus. Okey, tuntut makruh ni tuntut tak, putus. Boleh orang nak buat, boleh orang tak buat. Okey, putus. Nak kata kasih sayang Allah Taala, Allah Taala bagi pilihan. Okey, yang dijanjikan dengan <coughs> beri pahala kerana meninggalkan buatnya. Okey, uh, di siapa yang meninggal meninggal tak buat dia apa dijanjikan pahala dibuat Allah Taala bagi pahala dan ketiadaan dijanjikan dengan siksa Allah Taala tak siksa kalau dia buat pun okey kerana buat uh, buat uh, buat seperti makan bawang menyentuh tu percaya perasaan nak tak, tak perasan kata sebenarnya kalau kita makan benda yang um, busuk untuk kita ganggu apa bawa ke solat apa benda ni makruh contohnya makan jering macam petah benda yang benda yang ni benda macam bawang merah bawang bawang mentah ni bawang mentah mentah tu makan tu sebenarnya sebenarnya makruh jadi kalau kita tinggal buat tu kita dapat pahala kalau kita nak buat pun kita tak, janji jadi seksa dan tak dapat apa-apa okey apa dia okay. yang harus pada syarak itu okey jin jawab ni benda sembang pasal syarak tau Hukum kah okay. uh, ni okey erti harus pada syarat itu iaitu ketiadaan tuntut buat dan ketiadaan uh, tuntut tegah daripadanya yang ketiadaan dijanjikan dengan beri pahala kerana buatnya dan ketiadaan dijanjikan dengan saya kata okey kalau ni nak buat boleh tak uh, tak ada nak kata apa besok kalau tak buat pun tak apa tapi tak ada uh, dan tak Allah Ta'ala takkan seksa dan nak, kalau nak buat pun Allah Ta'ala tak, tak ni apa dia benda harus uh, meninggalkan seperti makan roti macam kita nak makan roti kita nak minum air, air kosong nak air kosong ataupun kita nak nak makan nasi nak makan bihun nak ikut benda-benda yang harus tapi kita kena ingat satu benda ada benda haram ada benda harus ada benda makruh ada benda yang ni kita kena tengok ah yang mana haram yang mana harus okey tapi kalau saya buat dia nak makan nasi itu tak ada terserah untuk siapa yang boleh buat Nak makan, makan. Saya tak mahu, sudah Okey, sin soal apa erti hukum adi itu? Hukum adi ni hukum adat, adat kebiasaan. Apa hukum dia? Erti mengisbatkan, mengisbatkan ni menetapkan. Saya baca ni sebab apa? Kita jauhi lama ni dia akan sebut mengisbatkan mungkin dia bahasa Arab yang tak faham. Dia akan dia bagi lalang kurangan ni menetapkan. Iaitu er, artinya mengisbatkan tu men menetapkan bertambatan atau hubung kait. Dia bahasa ni bahasa lama antara suatu pekerjaan dan suatu pekerjaan Kerajaan pada adanya atau ketiadaannya dengan sebab uh, sudah berulang-ulang dicuba dicubakannya okey uh, seperti mana kita makan kita makan-makan kejang setiap Ke, uh, kali kita ulang-ulang uh, benda tu dah dicuba banyak kali dah kata makan nasi ni kita ulang-ulang makan ni dia akan kejang <coughs> Serta terima oleh akal menyalahinya okey kita diterima okey kita akal kita terima kata kalau ada banyak orang makan ada yang tak kenyang ada api ni kadang-kadang membakar tapi ada api yang tak bakar seperti mana api yang dibakar Nabi Nabi Ibrahim alaihi kan, salam kan Namrud bakar Nabi Ibrahim. tapi tak bakar tapi Allah taala bagi apa buat api tu jadi stew nah, tu kan api kan menyalahi ha uh, tu dipanggil akal kita akal uh, dia boleh menyalahi ha uh, benda tu boleh menyalahi okey dan ketiadaan memberi bekas salah satu daripada keduanya uh, tak diberi bekas. kadang-kadang benda tu makan kenyang dan tak kenyang akhirat esok kita tak kita tak kencing pun kalau kita makan banyak uh, kan benda tu apa menyelahi apa akal kita uh, pada yang uh, uh, yang satu lagi itu sesali uh, seperti kenyang sebab ada makan kalau kita kenyang sebab kita makanlah Okey, pelajaran yang ke-8 dia nak bagi tahu tentang pelajaran yang ke-8 sebab apa? Saya baca laju sikit untuk saya nak habiskan kitab ni cepat dan untuk tuan-tuan sepintas lalu untuk tu, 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 tuan-tuan dah melalui jalan tauhid ni lah untuk fahaman. Okey, sin soal apa erti hukum akal itu? Dia nak bagi tahu apa hukum akal itu. Jin jawab artinya mengisbatkan mengisbatkan atau menetapkan sesuatu pekerjaan bagi satu pekerjaan atau menafikan dengan akal ketiadaan dengan syarak dan adat seperti wajib bagi Allah taala bersifat dengan udrah. Okey, dia nak bagi tahu sini apa erti hukum akal itu? Ha, ertinya membuktikan ataupun menetapkan suatu pekerjaan. Kita menetapkan suatu pekerjaan bagi bagi satu bagi satu pekerjaan. atau menafikan dengan akal, iaitu kita nak nafikan benda tu dengan akal. tidaklah dengan syarak tapi kita kita, uh, kita nak bagi tadi hukum akal tu uh, kita nafi dia dengan akal bukan dengan syaraklah a uh, bukan dan bukan dengan adat seperti wajib bagi Allah bersifat dengan qudrah uh, wajib bagi Allah ni bersifat dengan qudrah dengan kuasa. hukum akal kalau hukum syarak nak nafi. macam mana syarak dengan hukum adat uh, tapi akal kita boleh fikir kata Allah Taala ni berkuasa sebab nak bagi kata Allah Taala ni kuasa dia yang buat alam ni. Yang buat alam ni Allah Taala tu menunjukkan kata akal kita bagi tahu kata Allah Taala ni berkuasa mencipta alam ni dan Allah Taala sangat melihat walaupun semut hitam dalam uh, jalan tengah malam walaupun semut tu pun warna hitam Allah Taala nampak dan tu nak kata Allah Taala Maha mengetahui dan Maha berkuasa dia buat alam dia cipta dan berkuasa untuk dia nak buat semut tu contoh kan waktu saya bagi tahu itu okey sebab tu dipanggil hukum akal untuk akal kita ni berfikir. Okay, Kepada berapa sin soal? Kepada berapa bahagi terbahaginya hukum akal itu? Hukum akal ni terbahagi kepada apa? Jim jawab kepada tiga bahagi. Hukum akal ni terbagi kepada tiga. Kita sebenarnya kena buat hukum akal. Akal ni terbagi kepada tiga hukum akalnya. Ini mungkin tuan-tuan yang baru mula untuk belajar. Benda ni belajar benda ni mungkin baru dengar perkataan ni tapi kalau orang yang biasa dengar belajar di pondok atau di mana-mana dia pernah dengar perkataan ni. Okey. Hukum akal iaitu wajib, mustahil dan harus wajib dan mustahil dan harus. Okey, wajib ni kita letakkan dia mestiah atau mustahillah ternafi. Tak harus, boleh ah uh, uh, harus boleh Allah Taala nak buat, boleh Allah Taala tak mau buat. Okey, apa erti wajib pada akal itu? Dia nak beritahu tentang wajib pada akal itu apa Artinya Barang yang dituntut adanya Dan tiadanya Membenar oleh akal ti, uh, Tiadanya Seperti tidak lepas rumah itu kepada yang membuatnya Okey hukum akal Contoh dia nak buat misal di sini uh, Wajib pada akal Akal kita berfikir Rumah ni Mesti wajib Mesti Ada tuan yang buat dia Daripada uh, Tuan yang buat rumah ni Di tu, dia tak ada rumah ni, tak akan ada dengan sendiri dia. Tu dipanggil wajib. Wajib berakal kita berfikir. Wajib kata, mesti ada tuan dia. Ha, tu kata wajib berakal. Macam tu juga dengan dunia ni. Wajib pada Allah Ta'ala. Wajib kata ada pemilik dunia ni. Iaitu Allah Ta'ala. Yang mengatur kehidupan kita ni. Yang mengatur ni, macam ni, macam ni. Jadi, semua ni mesti Allah Ta'ala. Jadi, ha, tu kalau kita ngaji Tauhid ni. Dia tetap kecap iman kita. Okey, sini soal apa erti mustahil itu? Uh, mustahil ni apa? Erti barang yang tentu tiadanya. Uh, mustahil ni barang ni tak ada. Uh, dan tiada men menerima oleh akal adanya dan tak ada terima. Akal kita pun tak boleh terima kata benda tu ada. Uh, seperti satu pohon kayu ketiadaan bergerak dan ketiadaan diam. Okey, satu pohon kayu tu kan kalau digoncang angin dia cenian. Okey, dia dia kadang dia tak ada gerak, dia tak ada diam. Mana boleh? Mesti ada salah satu. Atau gerak ataupun diam. Kalau dia diam, dia diam. Kalau dia tiup angin, dia gerak. Aa, mesti ada salah satu. Mungkin. Okay. tu mustahil. Mustahil dia tak bergerak ataupun dia tak diam. Okey. Apa arti harus? Harus itu apa? Artinya, barang yang membenarkan dan menerima oleh akal. Barang yang terima oleh akal, membenarkan akal adanya. Barangnya ada. Dan tiada dia adanya ataupun dia tak ada. Seperti jaga seorang ataupun tidur seorang. Sebetulnya, dia dia, dia dia jaga ataupun mana boleh kita ni saya ni tengah jaga tengah hadar kan mana boleh saya tidur kan tak ada dalam satu masa tu dua saya saya kena tidur saya tidur dan saya tengah cakap sekarang ni jadi tak boleh duduk satu satu tempat tu, tu, tu panggil apa harus dan bergerak suatu benda ataupun diam tu tu macam kipas kipas dia boleh bergerak dia boleh diam kan tapi dua-dua duduk dalam bergerak dan diam tu tak boleh tak boleh dia punya dia harus dia membenarkan apa membenarkan dan menerima oleh akal tak harus kita boleh tak terima dengan akal kita Okey, apa erti baharu? Okey, dia nak bagi tahu sini, baharu ni apa? Artinya me, uh, yang ada kemudian daripada ketiadaan seperti langit dan bumi. Uh, Okey, seperti apa erti baharu? Baharu ni artinya yang ada kemudian daripada ketiadaan uh, bah, uh, benda yang baharu ni, baharu ni benda yang Uh, kemudian uh, uh, dulunya tak ada sekarang ada. Contohnya apa? Contohnya kita kita dulu tak ada kan. Sekarang ada. Okey, Nabi Adam, Nabi Adam dulu tak ada Allah Taala cipta dia. Uh, jin, jin pun uh, dulu tak ada Allah Taala cipta dunia ni. Allah Taala uh, dulu ada benda ni baru. Selain pada Allah benda baru. Uh, kita ada kereta, motor semua benda baru. Benda dulunya tak ada sekarang ada. Allah Taala cipta apa orang manusia tolong cipta aku benda tu okay. apa semua. Okey, apa erti makhluk? Dia nak bagi tahu makhluk ni benda apa? Okey, Jim jawab artinya yang kena jadi. Makhluk ni yang kena jadi. Seperti langit, langit pun benda kena jadi. Okey, ah uh, bumi, bumi pun benda kena jadi. Kayu, kayu kena benda kena jadi. Batu, batu benda kena jadi. Dan lainnya banyak benda-benda dalam dunia ni, kereta, rumah, apa semua kita pun benda makhluk, benda yang kena jadi. Apa erti alam? bagi kita alam ni benda apa erti yang yang ada yang lain daripada zat Allah Taala. Yang alam ni benda yang ada yang lain daripada Allah Taala dan sifat-sifatnya dan sifat-sifatnya dan uh, lain pada sifat-sifat Allah dan lain pada Allah semua ini dipanggil alam. Okey. Apa erti mungkin Di, ni istilah-istilah ni sebab dia nak guna akan datang tu sebab kita kena terus dengar Tiri satu, dua dan tiga untuk kita nak faham. Kalau kita terus ambil tiri-tiri lain, kita tak akan faham yang akan datang. Okey. Apa arti mungkin? Mungkin ni istilah tauhid. Apa arti mungkin ni? Ha, kemungkinan. barangkali kalian. Mungkinan. Okey. Artinya yang patut ada dan patut tiada. Patut dia ada, mungkin dia ada, mungkin dia tak ada. Okey. Seperti ketiadaan anak kita. Okey. Ketiadaan uh, macam ketiadaan anak. Kalau seorang tu ada anak, ada anak. Mungkin dia ada mungkin kalau ada tak apa bagi anak naklah mungkin tak mungkin tak dah mungkin besok akan ada tahu ada pula kita tahu mungkin tu? mungkin okay. apa dalil langit bumi kayu uh, batu dan lain-lainnya dihukumkan nya uh, baru dan makhluk itu uh, apa dalil apa apa dalil ataupun misal uh, dalil bukti uh, bumi kayu batu dan lain-lainnya tu dan hukumnya baru dan makhluknya sebab apa, apa sebab apa bumi kayu batu ni dihukumkan baru dan makhluk uh, Jim jawab dia dalilnya kerana ia bersifat dengan gerak ataupun diam. Okey sebabnya uh, apa, ben, apa kayu batu pun ni dia ada sifat bergerak dan diam. Uh, dia boleh bergerak dan dia, kalau batu duduk keras itu dia tak bergerak. Kan? Ada ya, dia kadang benda bergerak macam pokok kayu apa, -apa semua tu dia ada bergerak uh, tu bukti dia. Dalil dia kata benda ni baru ataupun makhluk. Okay. Dia tak boleh. Lah. Setiap makhluk pun semua ni, tak boleh ada dia. Dia tak bergerak ataupun tak diam. Kalau dia diam, dia diam lah. Okey. Pelajaran yang ke-9. Okey. Nanti kita akan masuk pelajaran yang ke-9. Wallahualam. Assalamualaikum.